Presiden Perancah Besi atau Scaffolding jatuh di leburai bertingkat Damansara Shah Alam Dash. Dua pekerja pembinaan cedera selepas perancah besi itu jatuh di kawasan tapak pembinaan leburai Dash berhampiran Kota Damansara petang semalam. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor Nur Azam Khamis berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 7.14 malam. Seramai 9 anggota bersama 2 jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Sungai Buloh telah dikejarkan ke lokasi kejadian. Kedua-dua mangsa merupakan pekerja warga Bangladesh berusia dalam lingkungan 20 hingga 40 tahun. Mereka dilaporkan sedang melakukan kerja di bawah struktur tersebut. Berdasarkan laporan awal, perancah besi itu jatuh dari ketinggian 12 meter. Pihak pemaju telah mengeluarkan arahan pemberhentian kerja di tempat pembinaan serta-merta.